Selamat Hari Raya Aidil Fitri kepada pembaca FMT dan Muslimin dan Muslimat di Malaysia. Selamat Hari Raya Aidil Fitri. Maaf zahir dan batin kepada Free Malaysia Today. Selamat Aidilfitri, kullu am wa antum bi khair. Dan sempena Aidilfitri ini, ucapkan maaf zahir batin, perkuatkan silaturahim dan perkuatkan perpaduan di kalangan kita. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada seluruh rakyat Malaysia, khususnya kaum Muslimin dan Muslimat. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin. Saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin kepada Muslimin dan Muslimat. Saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada pembaca FMT dan seluruh rakyat Malaysia. Saya dan sekeluarga ingin mengambil kesempatan pada hari ini untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin kepada seluruh rakyat di negeri Sabah. Saya ingin ucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada semua umat Islam di Malaysia. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua warga Kementerian Kesihatan dan seluruh rakyat Malaysia. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada rakyat Malaysia. Maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada seluruh rakyat Malaysia, terutamanya yang beragama Islam. Di sini saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua umat Islam yang menyambutnya. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin kepada semua yang meraihkan Hari Raya Aidilfitri. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin daripada saya, keluarga saya, apa salah sesilap berlaku selama setahun telah berlalu. Saya dan seluruh warga Kementerian Sumber Manusia ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin kepada seluruh rakyat Malaysia. Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua rakyat Malaysia. Salam menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya kepada semua pembaca FMT. Nasihat saya pada Hari Raya ini, do not overspeed, do not overeat, do not overspend and do not overact. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Saya mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada semua umat Islam dan maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua rakyat Malaysia. Semoga Aidilfitri kali ini lebih bermakna buat kita semua. Mudah-mudahan sambutan Aidilfitri tahun ini adalah sambutan yang terbaik dan kita raihkan dalam bentuk yang sederhana. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada seluruh umat Islam di negara kita Malaysia. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada semua rakyat yang beragama Islam. Maaf zahir dan batin. Sungguh panca, warna-warni, corak aneka, macam hiasan. Satu Syawal, maaf memaafi, tingkah bernakal kita lupakan. Kini tiba masanya, hati gembira di hari raya. Bertemu sanak dan saudara, bermaaf-maafan dengan keikhlasan.